Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies sekalian. Thailand telah menggantung perjanjian damai dengan Kemboja sesulan satu peristiwa yang berlaku dekat tempat yang berkonflik. Tetapi, di saat ramai orang mengharapkan agar Datuk Sri Anwar Ibrahim meneruskan kembali panggilan telefon ajaibnya kepada pemimpin kedua negara itu untuk mematuhi perjanjian damai, sebenarnya Thailand dan Kemboja selama ini memang tak pernah mengiktiraf perjanjian damai itu sebagai perjanjian damai Sebaliknya cumalah satu deklarasi biasa saja wow apa cerita sebenarnya ni adakah usaha datuk syana Ibrahim ini benar-benar menjadi ataupun sekadar satu usaha stok sendiri saja daripada anwar yang ini kita dah bedah kita intro dulu la, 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 la. cerita ini macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian kita semua tahu Selain daripada cerita perjanjian antara Anwar dan Trump yang kita gelarkan sebagai perjanjian syaitan itu satu lagi perkara yang sering digembar-gemburkan oleh media terutamanya media-media tempatan ialah kejayaan Anwar Ibrahim menyelesaikan konflik antara Thailand dan juga Kemboja yang telah berlaku sekalama di mana Thailand dan Kemboja telah menandatangani satu perjanjian damai disaksikan oleh Presiden Amerika Syarikat iaitu Donald J. Trump. Dan kita semua tahulah yang media-media tempatan terutamanya penjilat-penjilat Anwar memang melaporkan perkara ini dengan begitu berleluasa menyebut betapa Anwar telah menyelesaikan hal itu, telah menyelesaikan satu konflik yang berlertas sekalama bahkan Anwar Ibrahim sendiri telah mengakui berulang kali bahawa beliau dan juga Malaysia konon-kononnya telah berjaya menyelesaikan satu konflik yang berlarutan sejak lebih lama. Tak ada siapa pun berlibat, tak ada siapa pun dah selesaikan. Cuma dia sahaja berjaya selesaikan. Cukup luar biasa tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi, pada semalam, Thailand telah mengumumkan bahawa mereka menggantung sementara perjanjian damai ini susulan berlaku letupan periuk api dekat kawasan yang berkonflik mengakibatkan beberapa askar mereka cedera. So, apa cerita sebenarnya? Sebelum saya nak teruskan tuan-tuan dan puan-puan, saya perlu buat satu disclaimer. Saya bukan tidak sukakan perjanjian damai. Saya bukan tidak sukakan perdamaian. Kalau boleh, saya nak seluruh dunia mengalami kedamaian yang begitu berpanjangan dan tak ada perang-perang, tak ada konflik lagi dah. Tetapi, yang saya tak suka ialah perbuatan setengah pihak yang cuba mendabik dada konon-kononnya oh, akulah arkitek perdamaian dan sebagainya untuk kepentingan politik sendiri. Tetapi kita balik pada cerita Thailand dan juga keboja ini. Sekarang ini seperti mana saya sebutkan tadi Thailand telah bertindak menggantung perjanjian damai ini kerana askar-askar mereka telah cedera akibat daripada letupan periuk-periuk api dekat kawasan berkonflik di mana Thailand menyebut bahawa selagi benda itu tidak diselesaikan selagi kawasan konflik itu tidak dibersihkan dan selagi perkara-perkara yang berbangkit tidak diselesaikan dengan sepenuhnya maka tak ada guna untuk mematuhi perjanjian damai itu dan mereka kena menggantung perkara itu sebab And basically kalau apa berjadi ke askar mereka, mereka kena bertindak balas. Dan setakat ini Kemboja, saya tak tahu saya tak check lagi betul-betul dekat uh, CNN ke apa-apa ke. Tetapi semalam Kemboja masih lagi belum mengeluarkan apa pengetahuan lah tentang perkara itu. Dan saya yakin dan percaya Kemboja juga mungkin akan bertindak seperti mana Thailand iaitu menggantung penjajahan ini sehinggalah masalah-masalah yang berbangkit yang masih berbangkit dekat ber kawasan konflik diselesaikan sepenuhnya. Tapi itu cuma satu cerita je tuan-tuan dan puan-puan. Percaya atau tidak, sebenarnya perjanjian damai ini bukanlah perjanjian damai pun. Dia tak wujud pun sebenarnya. Sebab pada 4 hari November, Akhbar Khmer Times melaporkan kedua-dua Perdana Menteri baik Thailand atau Bengkoboja sebenarnya mereka enggan mengiktiraf dokumen perjanjian yang mereka sign depan Trump yang kena-kena diperlukan oleh Anwar tu sebagai satu perjanjian mereka cuma menganggap dan juga memperakui bahawa benda yang mereka sign lebih kepada satu deklarasi, satu pengisytiharan, bukan satu agreement pun kalau ikutkan. Jadi secara asasnya, perjanjian damai yang digembar-gemburkan oleh Anwar ini sebenarnya bukanlah satu perjanjian pun bagi tu Thailand dan Kemboja. Lebih kepada satu deklarasi, satu pengisytiharan tidak lebih tidak kurang daripada itu. Dan benda ini membawa satu persoalan. Adakah sebenarnya selama ini Anwar telah mempromotkan something tentang diri dia tentang satu perkara yang tak wujud. Dan betul ke Thailand dan Keboja memang mengharapkan Anwar Ibrahim serta mana-mana pihak untuk menjadi perantara bagi kesan mereka? Kita balik kepada generasi Rangsi punya perkenyataan dan juga kenyataan daripada beberapa pihak dekat Thailand serta Keboja, tuan-tuan dan puan-puan. Kalau kita ambil kata-kata generasi Rangsi, mereka memang tak gemar. Thailand dan Keboja lah, Thailand terutama kan, tak gemar ada orang ketiga yang cuba untuk masuk campur urusan negara mereka. Mereka tak gemar ada pihak ketiga yang cuba untuk pandai-pandai nak masuk campur dan kemudian nak berlagak hero dan sebagainya. Benda ini ada disebutkan tau oleh Susilo Bambang Yudhoyono iaitu mantan presiden ke-6 Indonesia di mana Susilo menyatakan perasaan malu dan tersinggung bila Donald Trump pula menjadi perantara antara Thailand dan Keboja untuk perdamaian. Sebab Susilo kata, ASEAN ini sejak ianya terbentuk pada tahun 1967 memang mempunyai autoriti tersendiri dan juga orang oh, kata peranan tersendiri untuk menjamin keamanan antara ahli-ahlinya. Thailand dan Keboja kedua-duanya berada di bawah ASEAN. So kata Susilo, kita tak payah orang luar pun. Kita boleh settlekan hal kita sendiri. Kenapa nak panggil orang luar dan seterusnya mengganggu-gugat prinsip kita yang mengekalkan neutral serantau. Kita tak nak nampak pro pada siapa masalahnya. Tetapi itulah bila Trump masuk, dia rasa tersinggung lah. Dia semacam malu tersinggung. Kenapa? Kita bukan tak ada orang yang betul-betul boleh bertindak sebagai perantara. Kita bukan tak ada orang betul-betul yang boleh bantu untuk facilitate, kan? Even sisi lupa sebutlah, at least Anwar ada contohnya, Prabowo ada sebagai contohnya, kan? Kita ada Sultan Brunei pun sebagai contohnya. Kenapa kita tak begitu harap kepada in-house? Kenapa kita nak panggil Trump pula untuk jadi saksi, untuk jadi perantara sebagainya? So, benda-benda ini -benda sebenarnya disebutkan oleh mereka juga. Dan, ialah macam yang saya pernah katakan dalam video saya sebelum ini. Tindakan Anwar membawa Sultan Donald Trump ini sebenarnya membuka jalan untuk telah menguatkan dia punya geopolitik dekat rantau ini. Dan benda itu yang menyebabkan kemarahan banyak pihak termasuklah China. Kan? Tapi itulah belakang cerita yang So sekarang, Thailand dan Kemboja macam saya sebutkan tadi, mereka tak pernah iktiraf perjanjian itu sebagai perjanjian. Mereka kata ini deklarasi. Dan kalau anda perhatikan, ketika krisis mereka ini memuncak pada Julai yang lepas, kedua-dua pihak ini, Thailand dan juga Kemboja masing-masing ada menghantarkan surat ke PBB memohon agar PBB mengadakan satu resolusi khas untuk masalah mereka berdua ini. Minta PBB mengadakan satu perbincangan, persidangan satu resolusi untuk menyelesaikan masalah antara Thailand dan Keboja. Dan dalam kedua-dua surat ini, kalau anda perhatikan kelihatan-kelihatan yang saya berikan kepada anda ini, tuan-tuan dan puan-puan, tidak ada sekali pun mereka sebut nama Anwar Ibrahim, tidak ada sekali pun mereka sebut nama Donald Trump dan sebagainya. Mereka cuma minta PBB sebagai satu badan antarabangsa, okey PBB, Aku dan dengan negara ini ada masalah so tolong buat convention kita nak selesaikan masalah ini dengan cara convention kita nak selesaikan masalah ini dengan resolusi korang that's it mereka tak perlu kawan tengah mereka pergi kepada PBB satu badan utama dunia untuk tolong bantu mereka selesaikan hal nampak tak situ kalau tak cukup dengan itu tuan-tuan sekalian -tuan CNA satu portal antarabangsa pernah melaporkan yang secara asasnya walaupun US China dan juga Malaysia ada menawarkan untuk tolong settlekan hal tolong jadi perantara sebagainya Sebaliknya kedua-dua pemimpin negara ini kan, baik Thailand baik Kemboja, mereka lebih gemar untuk menyelesaikan masalah ini bukan dengan pantauan ataupun bantuan pihak ketiga tetapi secara bilateral ataupun secara terus dua negara ini Thailand Kemboja jumpa dua-dua settle hal tak payah ada orang ketiga jadi mediator dan sebagainya so basicallynya tuan-tuan dan sekalian kita kena faham satu perkara Thailand dan juga Kemboja ini dah bergaduh sekian lama. Dia macam India Pakistan sebenarnya kan ataupun contohnya utara dan selatan Korea kan. Mereka ini dah bergocoh sekian lama. Mereka ini dah berperang dekat kawasan itu sekian lama dan bak kata Susilo pun konflik Thailand dan Kemboja ini sebenarnya dah berdalatan lama dah. Sejak zaman dia sebelum zaman dia pun kalau ikutkan. Tetapi yalah benda tu sekejap okey sekejap tak okey sekejap okey sekejap tak okay, okey kan. Jadi benda ini memang kena 100% biar Thailand dan Kemboja selesaikan. Itu masalah mereka jiran sebelah. Anak beranak masalahkan. Kita tak campur lah. Kita biarkan. Melainkan kalau ianya melarat, teruk sangat, sama melibatkan negara lain dan sebagainya dan boleh menggugat kestabilan seluruh ASEAN dan kita bolehlah mesti campur. But, selagi benda itu melibatkan kerajaan negara, adalah lebih baik untuk kita biarkan mereka berdua selesaikan. Itu kata Sisi kalau tak Tapi itulah. Sekarang ini jelas dan nyatanya, Thailand dan Kemboja sejak dari awal lagi, mereka tak perlu campur tangan siapa. Even mereka tak perlukan campur tangan Anwar selaku pengurusi ASEAN pun. They can handle their problems by themselves. Mereka boleh selesaikan hal sendiri. Dan bila Anwar masuk campur, okay fine lah, tak takpelah pengurusi ASEAN, kita terima je lah kan. Tetapi bila Anwar bawa Trump masuk campur, maka benda itulah yang menyebabkan, eh apa hal pula kau ni kan. Macam tu lebih kurang tuan-tuan dan perempuan. Dan bila perjanjian damai ini tidak diperakui secara terus oleh Thailand dan Kebuja, itu kegagalan pertama Anwar. Anwar dok canang, oh ini ialah perjanjian damai yang kita usahakan. Tapi Thailand Kemboja tak akui pun itu sebagai perjanjian. Mereka kata itu cumalah deklarasi. Itu kegagalan pertama. Yang keduanya, bila perjanjian ini digantung kerana konflik itu belum selesai sepenuhnya, maka itulah kegagalan paling besar Anwar Ibrahim. Dia nak dapat nama selaku orang yang mempelopori usaha damai antara Thailand dan Kemboja. Tetapi dia gagal untuk dive into the issue dengan secara dalam. Anwar gagal untuk check apa root of the issue dan selesaikan isu itu dulu. Langkah pertama untuk menyelesaikan apa itu masalah ialah dengan memperakui ataupun melihat masalah itu wujud dan punca je kat mana. So sekarang Anwar dia jenis, jenis kosmetik. Dia cuma mahukan kosmetik, okay fine, Thailand, kemudian dah set agreement, wah akulah facilitator, akulah instant biasa, luar biasa. Tetapi hakikatnya masalah Thailand dan kemudian masih belum selesai. Dan ianya tidak akan selesai sekiranya root of the problem itu tidak dapat dicanaikan dengan sepenuhnya. Tetapi itulah bak kata Rafi Rashid, sekarang ini dunia memang menantikan kot kalau Anwar ada buat panggilan telefon ajaib lagi, kan? Dan cakap dengan kita semua, oh, saya telah menghubungi Perdana Menteri Thailand dan juga Perdana Menteri Kemboja agar mereka terus mematuhi perjanjian ramai. Setakat tak ada lagi lah kan sebab beliau tengah sibuk dekat Sabah untuk kempen PRN. Tetapi itulah sekarang ini apa yang berlaku dekat dan keboja perjanjian dah sign tapi digantung oleh mereka yang sign itu menunjukkan kegagalan terbesar Anwar Ibrahim selaku pengurusi ASEAN dan juga sebagai seseorang yang cuba untuk letakkan diri beliau sebagai hero dalam isu Thailand dan keboja ini so itulah sebagai Perdana Menteri pun beliau tengah terbalik kat Malaysia ini pengurusi ASEAN pun beliau tengah terbalik juga maka itulah sekarang ini soalan oleh rangsi pun dia tak jawab rangsi tetapi bila kita melihatkan apa yang terjadi sekarang ini, maka kenyataan rangsi itu, Sai Swek, Chamedai dan sebagainya, saya rasa mungkin dah tiba masanya untuk Anwar jawab dengan serius tanpa mempelikkan peribadi ataupun kredibiliti sesiapa. Setuju atau tidak? Naga pun kita lawan, ini kan pula Cicak Mengkarung. Di Malaysia, Nas. Perdana Menteri pun boleh masuk penjara.